Assalamualaikum Kak Kak Ya. Hari ni Kak Sali buat pergi ubat urat kat Kak Ya deh. Ha, gapo nak tahu dak? Ha, ni. Ni ubat urat ni bukan kena dak ni. Ubat kau sakit urat deh. Bukan ubat hingok urat ni. Tengok ni. Ha, makan ni gak sakit pinggang selalu lah Kak Ya. Oh, ha ni. Mari tengoklah kita nak buat sayur hari ni Kak Ya. Oh, kita nak capur dengan ni pucuk ni. Pucuk ramah ni, pucuk ramah. Lepas tu pucuk cekok manis Kak Ya deh. Masuk ubi telos toko Kak Ya. Beh-beh dia tak apa karo li Kak Ya. Oh, sayur kapung-kapung gini kok. Masuk bawang merah dengan belacir deh. Ha tu. Lepas tu rasalah boh garam, boh sakar sikit, boh praik sikit. Ha, tak ada perkara li. Kita mai hiris ni dulu. Ha, kita hiris kulak dulu. Ha tu, potong-potong biar dia ginilah. Tak sawi halus dah oh deh. Ha, ni taruh ni lah. Ni kate-kate video sikit. Kulak tahun ni kok nak jumpa payah deh Kak Ya deh. Ha, setahun kali boleh makan. Ha, ni tengok ni. Okey, kita nak potong ni wis sudah. Lepas tu kita mari nak pula ni. Pula daun ni Kak Ya. Ha, pucuk cukup manis ni. Kalau hok kuduk-kuduk sedap Kak Ya. Oh, ni dekat nak malo dah ni. Jadi buka dah lah ni. Ha, jatuh Kak Ya. Oh. Ha ni. Kena basuh wi cuci kulak ni. Muka ya duduk le tanah deh. Ha, lekat pasir-pasir gitulah. No tengok molek lah. Kalau hop sap-sap doh bate dia, kita potong dua lah, belah dua. Ha ni. Okey, kita potong-potong sudah, mai kita pula daun pula. Daun ni kita pula-pula gi basuh kali lagi dengan kulak ni. Ha ni, pakai luruk gini selalu Kak Ya. Oh. Ha, ni tak ada ubat teh gapo ni. Kutip tepi rumah ya ni. Ha ni. Ni. Tu. Kok mani. Oh, ramah ikutlah Kak Ya nak capung dengan gapo kalau ada deh. Ha, pebaye, paung gapo pun boleh lah. Kakak sayur hok sit hok demo buat siap dah dalam nak tu pun boleh deh. Kalau Kak Ya nak capur dengan buah labu pun boleh juga. Ada pucuk pera gitu sedap Kak Ya. Oh, ha, pucuk kapung-kapung tu. Ha ni. Ni kita nak potong sikit lah. Besar dah. Oh. Pucuk ramah. Tu. Ha ni. Tak air lebih panas. Lepas tu kau turun tagi lah. Kulak buat air legok kita turun kulak. Ha, menu gini kok ikut adalah bagi ada kita buat deh. Ha, boleh Kak Kak Ya tengok tik. Mari kita potong ubi dulu Kak Ya. Ha, tu dia. Nak kerah molek Kak Ya. Nih. Tak sawi halus sangat deh ya acu. Nak tumbik reng Kak Ya. Oh. Potong sudah dah, air pun gelegak dah Kak Ya. Ha, turun kulak selalu. Tu dia. Tuang kulak. Tuang ubi. Lepas tu perung rasa lah. Lepas tu daun kita kau tuang tagi. Daun mudah masuk. Tuang belakang tak apa. Ha, ni. Tu dia. Ni bawang Kak Ya. Bawang tak payah tumbuk lah. Ni gini ya. Sudah turun bawah, kita turun belacir pula. Hmm. Air yang ni banyak Kak Ya deh. Sebab air lah kulak tubik pula. Nih. Belacir sikit. Tu dia. Sakar tu kita nak buat sikit ya Kak Ya. Gula ni. Ha, turun sikit ya. Ubi ya manis dah deh. Pucuk cukup manis pun yang tubik manis-manis dah. Takji sikit. Garam sikit. Tok wih hengok legok. Lepas tu turung ni. Daun ni. Katuk dulu start. Menu sayur gini lah mudah sekali Kak Ya deh. Lepas tu turut musim. Ada kulak kita sayur kulak. Ada rebung kita sayur rebung Kak Ya deh. Ha, ikut musim lah. Musim ada gapo kita buat gitulah Kak Ya deh. Menu kapung-kapung gini lah makan si lalu Kak Ya. Oh. Ha, ni legok siap dah. Kita turun daun tu pula Kak Ya. Ha ni. Cuk ramah, cuk cukup manis ni. Ha
Itu dia. Kalau Kak Yo ada sayur lain nak buh lagi bolehlah. Ha ni. Kalau masuk udang sedap Kak Yo deh. Buat mudah-mudahlah ni buat bek kapung-kapung gini. Mari kita try rasa deh. Ha ni masuk dah ni. Kulak mudah masuk Kak Yo. Oh. Star yo. Yang itu lama dah oh yo pahu. Try deh. Bismillah. Masin sikit gi. Manis pada dah Kak Yo. Oh. Rasa bermolek dah. Bakar ikan kering ke rena. Gena ikan tambah ke rena. Ha, nyakuk sama belacir deh. Ula celur. Ha, itulah. Sedap selalu Kak Yo. Oh. Ni. Oh, bang sedap. Tengok ni. Kalau hok kuduk-kuduk tu jadi ketuk-ketuk. Sedap. Aku tak tahu hok kuduk. Ha, ni. Okey, boleh kata api. Masak dah tu boleh masuk selalu. Tuh, makan nasi. Sayur kulak tahung deh. Ubi pun kuning molek Kak Yo. Ni pucuk kayu ni. Tengok Kak Salih pun sikit yo kuah sak ni. Jadi banyak jugalah ni. Ha, sabik tu Kak Yo yang ibu kuah banyak deh. Tak sedap. Oh, panas panas panas. Sudah sayur kulak kapung kita. Pakai gitulah Kak Yo. Oh, sedap Kak Yo.